Ah, tengah upload je sini. Tengah record je sini. Tak buat fasi. Asal ni? Aduh. Asal macam pergi tukar soal apa itu? Dengue cluster sama. Cluster itu apa? Dengue cluster. Ah, bil, untuk dia bila cluster itu sama-sama. Alah, macam mana cakap? Oh, actually dangerous apa? Cluster. Wali. Dia ada bulan ni tak boleh kahwin. Bulan Rejab Adik dah ngantuk. Adik kucing lah. Tak tidur tadi dia. Sama adik pun nak main. Ni nak Faisi nak main. Kuplay, kuplay mak. Gerigi. Oh, tu. Gerigi kes. Gerigi kes eh?
Se Indonesia ni buat ke? Tengok-tengok.
depan nak balik. Tadi apa so dah depan confuse je mesti.